kita akan mula berbincang berwacana mengenai berkenaan dengan kisah apa nama ni natrah yang berlaku dalam tahun 1950 uh, di, di di tanah Melayu lah di Singapura uh, kalau boleh saya katakan di tanah Melayu uh, kalau boleh saya katakan di tanah Melayu lah masa itu dalam era tersebut uh, Singapura berada di, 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 di dalam dalam sedara kita sekarang pun masih sedara bukan kita tak sedara tapi di sudut politik dan sepadanya. Uh, saya perasan uh, beberapa tajuk yang bersifat begini uh, kurang mendapat tempat dalam hati viewer uh, Berbeza dengan tajuk hari sebelum-sebelum ni yang kita bawa tajuk tentang Saddam Hussein Kita bawa tajuk tentang Silat dan kita bawa tajuk tentang Amnur uh, masa tu, cukup ramai uh, Mungkin orang-orang uh, kita masih minat dengan politik, uh, saya kira begitu uh, Tapi tak apa, uh, kita viewer-viewer tak apalah Uh, yang penting yang kita nak yang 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 perjuangan sebenar-benarnya kita ni adalah untuk kita nak isi malam-malam uh, minggu kita ini dengan uh, berbincang bercakap dan menceritakan semula sejarah-sejarah silam fakta-fakta uh, silam ah uh, orang kata apa ni general knowledge lah kurang-kurang kita boleh ceritakan ke generasi depan ini yang telah berlaku uh, kepada nenek moyang kita dahulu ini yang pernah berlaku di Malaysia dahulu ini sejarahnya ini apa yang berlaku sebagainya kisah antara merupakan sebuah kisah yang menarik uh, sebuah kisah yang pernah mengegarkan, bukan dikatakan pentas Malaysia dan Tanah Melayu tapi pentas dunia uh, pertempuran di antara akidah pertempuran uh, bangsa pertempuran antara blok timur dan barat uh, pertempuran antara hak dan batil pertempuran antara kandung dan angkat ini yang akan kita ceritakan pada malam ini insyaallah. Kalau tuan-tuan uh, dah terbiasa dengan cara penceritaan saya, uh, saya yakin dan percaya ramai dalam kalangan sahabat-sahabat yang sedang menonton uh, video ini, tuan-tuan uh, pernah membaca kisah tentang Natra. Uh, saya anggap begitu. Ramai yang pernah membaca dan pernah mengetahui ceritanya dan saya juga menganggap uh, 50% daripada daripada tuan-tuan penonton -tuan, uh, tidak uh, belum pernah membacanya uh, ataupun pernah mendengar sahaja. Uh, dan mungkin sebahagian lagi uh, pernah mendengar nama tetapi uh, sekadar uh, pernah mendengar nama sahaja uh, kita kita dihipungkan malam ini dalam pelbagai latar belakang uh, suka saya ingatkan uh, teknik penceritaan saya seperti mana yang tuan tuan sedia maklum saya akan susun ikut plot dan uh, beberapa timeline yang saya cuba susun dan dan sajikan agar penceritaan saya ini tidak uh, tidak kedengaran jemu uh, supaya begitu uh, maka ada beberapa plot dalam penceritaan saya nanti sat lagi akan ada beberapa plot yang saya biarkan dia tergantung yang supaya saya akan boleh twist di penghujungnya. Uh, saya bagi saya kena bagi clear disclaimer demikian. Saya takut sekejap lagi ada orang yang dah tahu cerita ni dia akan komen nanti dia akan jadi macam spoiler sikit. So kita nak cerita tentang Natrah ni tuan-tuan. Siapa -tuan. Natrah ni? Sebenarnya dia bukan Natrah. Dia Nadra. Dia Nadra. Tetapi ialah bila dieja dalam bahasa Melayu dahulu dia jadi macam Natrah-Natrah. Akhirnya dikenali sebagai Natrah lah. Sebuah kes yang besar pernah mengundang sebuah Uh, sejarah yang cukup uh, mengiktibarkan uh, penamoni disebut sebagai demonstrasi Natrah 1950 uh, yang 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 meragut banyak nyawa dan menjemputkan ramai yang terbunuh uh, kita akan ceritakan berapa kali juga abang kita akan ceritakan guys okay baik Natrah ni tuan-tuan dia lahir pada tahun 1937 okey 24 hari bulan 3 1937 so bermaksud tidaklah terlalu tua kalau kita nak compare dengan uh, Tun Dr. Mahathir dan sebagainya kan yang lahir lebih awal. Tetapi 1937, uh, to be exact, 24, 24 Mas 1937, uh, beliau lahir di Indonesia, di Jawa, uh, di sebuah tempat yang bernama, saya tak, saya tak pasti ajak hanya Cijam Tijami, tapi di, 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 Jawa, di Indonesia. Dia, uh, Nadra ni ataupun nama sebenarnya Maria Bertha Herto ni Maria Bertha Herto ni uh, Dia merupakan anak kepada pasangan orang Belanda Ayahnya yang merupakan Petrus Herto, Adrian Petrus Herto ni aa, dan maknya yang bernama Adeline. Ini orang ni orang Belanda kan masa tu kat Indonesia jajah Belanda kan. So a uh, dia berduduk di sana sebab ayah dia ni sajin. sarjan askar Belanda. Pegawai Belanda lah Sajin askar Belanda. So dia duduk di Indonesia lah zaman tu kan Indonesia duduk di Belanda. So aa, ketika dalam era kelahiran aa, apa nama ni Maria Bertha Herto ataupun Nadra ataupun Natrah ini Uh, zaman itu zaman Jepun uh, Jepun mula bukanlah zaman kelahiran dia lahir 1937 uh, gelojok Jepun mula masuk ke, ke Tanah Melayu 39 40 so dalam era itu uh, apa nama ni uh, kehidupan mereka agak terancam apatah lagi bila ayah kepada Natrah ini iaitu Edrimus Petrus Hertu ni ataupun kita, kalau saya boleh ulang siapa ni saya akan saya akan sebut sebagai Petrus Hertu sahaja ah uh, Petrus Herto ini ditangkap dan ditawan di dalam penjara Jepun. Uh, ditawan oleh tentera Jepun. Maka tinggallah ah uh, mak dia Edeline dengan tok dia uh, di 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 Indonesia. Maka mereka ketika itu uh, api kemarahan tentera Jepun uh, terhadap orang-orang Belanda agak kuat. Sentimen kebencian itu cukup kuat. Apa, bagaimana satu orang ibu Edeline nak membesarkan uh, apa nama ni Natrah ataupun Maria Berta Herto masa tu? Uh, dalam keadaan uh, suami dia tak ada. okey? Belanda jajah Indo Ustaz terbalik. Uh, sleep of the tongue lah. okey? Uh, apa nama ni. Bagaimana dia nak membesarkan anak dia dalam keadaan demikian. Orang Belanda kan. Maka atas memikirkan kekhawatiran itu. Maka uh, Adeline ini dengan mak dia. Uh, pilah bagi uh, Maria Berta Herto ataupun uh, apa nama ni. Natrah ini ketika itu baru berusia empat ke lima tahun kepada satu orang perempuan uh, saudagar saudagar kalau perempuan kita mungkin boleh sebut saudag saudagariga perempuanlah business woman di Indonesia masa tu uh, yang bernama Cik Aminah uh, Cik Aminah Cik Aminah uh, ber memberikan kepadanya uh, satu orang anak kecil Mariaberta tu satu orang perempuan umur 4 tahun ke 5 tahun dihadiah diberikan kepada Cik Aminah yang merupakan satu orang wanita business woman di Indonesia yang mana uh, setengah daripada penulisan mengatakan uh, Cik Aminah ni merupakan tukang gaji tukang gaji kepada Edeline bukan. Uh, Cik Aminah merupakan satu orang perempuan bangsawan yang kaya raya, yang banyak harta. Dia satu orang perempuan yang mengembara. Uh, anak kelahiran Terengganu yang uh, pernah tinggal di Jepun, bahkan pernah mengislamkan satu orang Jepun. Kemudian uh, berkelana dan membuka perusahaan kainnya di Indonesia. So, uh, Cik Aminah ni bukan kecil anak. Bukan orang biasa. Satu orang bangsawan yang besar. Satu orang yang berkedudukan tinggi dan pengaruh yang besar. Uh, membuka perusahaan kain beliau di di, di di Indonesia. Dan merupakan kenalan kepada ibu Maria Berta Herto ini. Ataupun Natrah ini. So, Natrah diserahkan kepada Cik Aminah dalam tahun 1942. Ketika itu, Maria Berta Herto umur dia 4 ke 5 tahun lah. Tuan-tuan tolaklah lah. 1942 tolak uh, 1937. So, uh, plus minus sebab lima tahun macam tu lah. Ha, sebab dia ada bulan-bulan kan. Dia lahir bulan tiga. Serahkan saya tak ingat bulan berapa. Tapi 1942. Diserahkan kepada Maria Bertahir tu. Uh, dan uh, penyerahan itu berlaku tanpa pengetahuan ayah Natrah ni. Ayah kandung Natrah. Iaitu Petrus Herto ni. Adrinus uh, Petrus Herto ni. Uh, tanpa pengetahuan. Sebab uh, Adrinus Petrus Herto ni. Dia masa tu duduk dalam penjara Jepun. Dalam tahanan Jepun. So dia tak tahu cerita. So sebenarnya Cik Aminah ini berjasa kepada keluarga apa nama ni Natrah keluarga asal Natrah ni Adeline ini kerana dia menyelamatkan nyawa Natrah. Dibimbangi ketika itu kalau orang Jepun melihat orang Belanda ada ada anak kecil Belanda takut diapa-apakan dan sebagainya maka uh, di, di, di diserahkan kepada Cik Aminah untuk dijaga. Maka Cik Aminah pun menjagalah uh, apa nama ni uh, Uh, Mara Berta Herto ni ataupun diberikan nama dengan nama Nadra sebenarnya bukan Natrah Nadra tapi tulisan-tulisan yang datang di akhbar dengan rujukan jawi dan sebagainya menyebabkan akhirnya di, uh, di, lebih dikenali dengan Natrah tapi asalnya adalah Nadra uh, tak apalah begitu tak ada masalah pun uh, maka Cik Aminah uh, menjaga Natrah ni dengan dengan penuh kasih sayang uh, macam anak kandung sendiri uh, memberi memberikannya segala keilmuan agama Uh, bawa dia masuk Islam... Mengislamkan beliau... Dia budak kecil... Uh, melatih beliau dengan ilmu Al-Quran... Uh, penuhi dada beliau dengan ilmu-ilmu agama... Dengan kesantunan dan sifat kemelayuan itu... Maka membesarlah Natrah dia... Sebagai satu orang anak gadis kecil... Wanita perempuan... Yang penuh dengan sifat-sifat asia dan kemelayuan... Uh, at first dia ada, tidak ada masalah sangat yang berlaku... Namun uh, masalah polemik mula tercetus... Apabila uh, dalam tahun 1945... ...berlaku kebangkitan di Indonesia. Uh, sebab masa itu Indonesia uh, hampir menjelang kemerdekaan. Kalau saya salah betul dengan saya... ...Indonesia merdeka pada tahun 1947. Maka dalam era 1945 itu... Uh, ...pernama ni... ...semangat kerakyatan Indonesia bangkit memuncak. So kebencian, sentimen benci... ...terhadap orang-orang yang berkulit putih... ...ataupun golongan-golongan barat ini... Uh, ...cukup tinggi dalam kalangan orang Indonesia ketika itu. So... Uh, Mahu tidak mahu demi untuk menyelamatkan uh, apa nama ni nyawa uh, anaknya, uh, natroh ini anak, anak angkatnya, natroh ini, Cik Aminah perlu membuat keputusan yang sangat besar dan drastik. Dia fikir dia perlu berpindah, berhijrah pulang ke kampungnya, di kemaman Terengganu. Uh, bayangkan satu pengorbanan satu orang perempuan, uh, ibu yang cukup hebat ini. Uh, dia memiliki perusahaan yang besar di, di Jawa di Indonesia, uh, perusahaan yang berjaya tetapi mengenangkan nasib bagaimana anaknya Natrah ini akan membesar dalam dalam keadaan uh, ketika itu semangat uh, kemelayuan sangat tinggi dan kebencian terhadap uh, uh, orang putih ataupun bangsa barat cukup besar so uh, apa nama ni Cik Aminah Quater uh, anaknya yang bernama Natrah ini akan menjadi mangsa uh, kalau kita baca buku tentang Natrah uh, Datin Fartini yang karang tu uh, saya pernah baca zaman saya belajar dulu apa nama ni... Ketika mana... depa nak balik ke Terengganu. depa naik kapal laut. Uh... Masa tu sentimen kebencian terhadap orang putih... Ataupun orang barat ni terlalu besar. Maka... Uh... Cik Aminah dengan Natrah ni... Dua beranak ni. Cik Aminah ni dia bimbangkan keselamatan anaknya ini. Cik si Natrah ini Maka apa dia buat? Dia, dia cukur rambut Natrah botak... Dan dia lomok. Uh, lomok bahasa Pulau Pinang. Bahasa KL. Uh, dia lumur. Dia lumur uh, wajah dan tubuh badan natrah itu dengan minyak agar kelihatan hitam dan botak agar uh, orang terpatah dan orang-orang yang bekerja di kapal ketika itu tidak mengesyaki apa-apa dan tidak uh, tidak akan fikir oh ni anak orang putih tak So itu pengorbanan yang dibuat oleh Cik Aminah dan itu suka duka yang ditempuhi oleh Cik Aminah dengan natrah. So tuan-tuan boleh bayangkan ketika itu betapa rapatnya hubungan dia antara mereka berdua kerana mereka melalui kesusahan bersama mereka melalui keperitan bersama. So dalam tahun 1945, uh, Natrah pulang uh, Cik Aminah pulang ke Terengganu bersama Natrah anaknya yang saya sebutkan tadi dalam perjalanan di atas kapal itu dia cukur rambut anak dia Natrah ini botak dan dia lomorkan uh, tubuh Natrah ini dengan minyak agar kelihatan hitam agar tidak disyaki uh, bahawa Natrah ini sebagai seorang barat. Itu pengorbanan dan suka duka yang ditempuhi oleh Cik Aminah dengan uh, Natrah ini. Uh, setibanya di Terengganu Cik Aminah uh, mengulakan perusahaannya balik sebab Cik Aminah ni satu orang keturunan bangsawan yang besar-besar, orang ada harta, orang ada pengaruh, orang berpendidikan yang fasih berbahasa Inggeris, uh, juga fasih berbahasa Jepun. Uh, Cik Aminah dahulu merupakan satu orang penterjemah ketika mana Jepun uh, menjajah di Indonesia. So uh, bukan kecil anak Cik Aminah ni, orang berpelajaran tinggi, orang yang banyak duit So, bila tiba di kampung halaman beliau di Kemaman di Terengganu membesarkan Aminah dalam membesarkan Natrah dalam suasana kampung maka membesarlah Natrah ini sebagai satu sebagai satu orang anak Melayu yang penuh dengan ciri dan adab kesopanan dan kesantunan Melayunya yang ketika mana siang pergi ke sekolah petang bermain dengan kanak-kanak kecil wanita di kampungnya malam pergi mengaji Quran itu yang dialami dan dilalui oleh Natrah tanpa pengetahuan bapaknya dan ibunya dengan dengan secara ikhlas dan suka mem, mem, mer, mer, menyerahkan anaknya ini kepada Cik Aminah. Uh, kalau kita baca buku tentang natrah tersebut, uh, penyerahan ini bukan Cik Aminah minta tetapi depa yang pergi bagi in order for Cik Aminah tu selamatkan anak dia tu. Uh, itu bukan Cik Aminah pi curi dan sebagainya bukan. So itu cerita dia. So tak apa Hmm, dalam tahun 1945 itu juga Bila berlaku pengeboman Hiroshima-Nagasaki Tamatlah Perang Dunia yang kedua Maka Jepun serah diri uh, Maka Jepun membebaskan tawanan-tawanan mereka uh, So secara langsung uh, Adremus Petrus Herta ni Ataupun uh, bapak kandung Natrah Dia pun bebas daripada penjara Jepun So dia pergi ke Indonesia Untuk mencari anaknya uh, Tetapi tak jumpa sebab uh, bila dia tanya anak dia, bila dia tanya isteri dia, Adeline, ni mana pi anak kita? Uh, Maria Berta Herto ni, maka dia katalah saya serahkan kepada satu orang perempuan uh, di Indonesia, sekian-sekian-sekian. Maka dia pun memulakan pencarian. pi cari balik anak dia pun. Maka tak jumpa. Uh, Tata dia. So, pencarian tamat setakat itu sahaja. Dia masih mungkin mencari di dalam skala-skala yang kecil lah. Sebab itu bukan uh, bukan kes penculikan, Tetapi kes penyerahan biasa. Dengan redraw dan sebagainya. Uh, so, dia bukan satu kes jenayah. So, tak apa. Uh, meanwhile, sambil mak dan ayah dia sedang mencari dia... Uh, Natrah membesar sebagai satu orang anak gadis uh, Melayu di Terengganu. Uh, dan dia masuk sekolah. Sekolah uh, sekolah perempuan Melayu di Cukai. Uh, kemudian ketika itulah... Apa nama ni satu orang saya tak pasti dipangkat dia apa uh, general ke residen ke apa ke pusro jaya ke apa tapi uh, apa Arthur Locke nama dia Arthur Locke L O C K E uh, Arthur Locke ni dia jumpa Natrah uh, cerita dia Natrah pergi sekolah sekolah um, uh, perempuan Melayu di Cukai satu hari tu ada program satu pagi tu ada program senaman rakyat macam tu lah So, sebagai satu orang pelajar sekolah, uh, Natrah terlibat masa tu buat persembahan uh, senaman pagi-pagi. Masa tu lah, pegawai British ni, uh, dia melihat Natrah ni di sekolah itu sebagai seorang student. So, dia lah, uh, Natrah ni, dia memang muka putih. So, uh, after look ni, dia melihat, oh, mungkin inilah yang dicari-cari oleh satu orang uh, askar Belanda tu. So, orang... Orang barat ini western people ni, zaman 1950-an ni, mereka ada satu perangai yang mereka merasakan mereka inilah paling pandai atas dunia. Sebab itulah keluar slogan beban orang putih. Okay. Mereka merasakan mereka lah yang paling bijak. Mereka lah yang paling bertamadun. Mereka lah yang paling pandai. Uh, so, uh, ada sikit, ada semangat itu dalam dalam pemikiran mereka. So, uh, tak hairan kalau orang putih membantu tentera Belanda. Uh, so, uh, ketika itu atas nama orang putih atas nama western white white people so uh, at the ini dia berazam untuk uh, nak bantu keluarga uh, apa nama ni ayah dan mak kandung uh, natrah ni ayah dan mak kandung natrah uh, menetap di singapura selepas peristiwa perang itu mereka menetap di singapura so bagaimana uh, sebab kenapa menetap di singapura kerana ketika itu masih ada pengaruh Singapura, pengaruh Belanda di sana dan juga British lah. ringkasnya apa pengaruh penjajah masih kuat di sana dan juga mereka juga masih lagi dalam misi mencari anak mereka. baik. So Ethel At -At Lok yang merupakan penasihat British ataupun pegawai British di Terengganu ni dia menjumpai dia pergi bertemu dengan Cik Aminah. dan cerita kepada Cik Aminah Uh, dia cakap lah Saya buat dialog lah Dia kata uh, Makcik Dia kata Ni anak makcik kan ya? Pasal apa Makcik Melayu dia macam orang putih sikit Kita eh, look ni tanya orang dia Cik Aminah kata Cik Aminah ni orang Melayu baik So dia cerita lah Mana ada tak uh, uh, Anak Amba ni uh, Anak sayang Amba uh, Anak orang Belanda Orang Belanda Bagi ke Amba uh, Amba jaga lah oh, macam tu lah Cik Aminah kata kan Saya jaga lah Saya jaga datang macam nak sendiri dan sebagainya Tapi anak angkat lah Maka kebijaksanaan orang British Tipu muslihat dan dan belit orang British ni the look ni uh, Dia kata kepada Cik Aminah uh, Apa namanya ni Makcik tak mau maukah Dia cakap orang oh, British lah Makcik tak mau maukah Saya boleh bantu makcik uh, Kita buat satu surat bagi sah taraf tu lah Uh, buat sampai lepas ni jadi apa-apa pun orang tak boleh fikir dah. Kira natrah ni jadi anak makcik tu Kita boleh buat surat tu. Kita pemerintah masa tu tuan-tuan British. So kita boleh buat. So makcik nak tak kita buat macam tu. Maka apa nama ni. Bila atelok eh, ni kata cara macam tu. Siapa tak mau tuan-tuan. Sebab dia hidup dalam keadaan dia takut tau. Dia takut kehilangan natrah. Uh, sebab dia dah terlalu sayang dekat natrah ni. So bila bila Atelok eh, kata macam tu, Makcik mau tak? Saya bantu makcik kita buat surat. Uh, untuk bagi nata ni terus sah. Sah tarah lah makcik punya. Lepas ni orang tak boleh pikai lah. Kalau orang tanya apa pun. Ada ada bukti bertulis. Ada dokumen yang menyatakan nata ni anak makcik. It is for her. It is for her future makcik. Makcik kena pikir tau. Makcik kita boleh buat ke? Boleh buat. Tetapi di terangan ni tak ada. Uh, kita cuma boleh buat di Singapura sahaja. Nampak? Padahal Etelok ni dah tahu dah yang bapak dan mak kandung Natrah berada di Singapura. Ha. Cik Aminah masih ni tak tahu apa-apa lagi. Nampak orang butih punya plan. Maka Etelok tanya kepada cik, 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 Aminah ataupun Mak Minah ni. Ha. Macam mana Mak Cik nak tak? Ha. Apa nama Natrah ni jadi anak kandung Mak Cik Teruslah, Kita buat dokumen sampai saya tolong lah Mak Cik. Saya nampak budak ni okey dengan Mak Cik. Maka Cik Aminah dengar macam tu. Macam cik, cik Aminah kata beres bawah. Uh, ambil bereh beres belakang. Beres lah. Ha? Uh, Cik Aminah kata beres. kita pergi sekali lah. Ya? Oh, maka pergi sekali. Gimana? Pergi Singapura. Maka bergeraklah Cik Aminah bersama dengan Natrah. Bersama dengan seetelok ke Singapura. Rupanya tuan-tuan. Di Singapura ni, mereka dah set up sesuatu dalam komuniti Kristian ini. Mereka nak ambil Natrah tu. Ini yang ini yang usaha yang dilakukan oleh orang Kristian yang bersifat begitu tersusun sebab tu saya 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 sebut dalam beberapa siri perkongsian saya sebelum ini. Uh, uh, apa nama ni apa pendakwah Kristian dan gerakan kristenisasi dan juga uh, mereka punya misioneri cukup tersusun dan rapi pun uh, ada dengan kelengkapan psikologi mereka kelengkapan kewangan mereka sumber mereka resource mereka uh, ketersanggupan mereka uh, kesukarelawanan mereka mereka lengkap semua itu bila kita memuji mereka bukan bermaksud kita merestui dan meredoi agama mereka tetapi di sudut sistem mereka itu agak kemas. Jadi keputusan mahkamah baru-baru ni tentang kalimat Allah itu, uh, kita tidak mahu mempersoalkan apa nama ni apa nama keputusan mahkamah. Kita bimbang nanti kita kena saman pula. Sekarang ni musim saman. Uh, tetapi kita minta kalau boleh kementerian dalam negeri ataupun kementerian apa yang terlibat tolonglah do something sebab uh, orang Butih uh, sorry orang Kristen ini strategi mereka tak pernah sudah. Uh, orang Utara kata akal jenuh. tak pernah sudah tuan-tuan kesungguhan mereka. Uh, mungkin hari ini mereka dapat kalimat itu, saya bimbang satu hari nanti Mereka akan gunakan kalimat itu untuk untuk kempen-kempen mereka. Uh, bukan saya mengatakan Islam itu lemah, Islam tak lemah tetapi orang Islam uh, agak lemah di sudut dakwah ni kita ketinggalan berbanding mereka. Kadang-kadang saya cuba mujuk-ujuk hati saya tau. Uh, Macam manalah kita bila Kristian sebab uh, Kristian dah gunakan kalimat Allah ni di di Sabah Sarawak dah biasa. Di Indonesia juga biasa. Uh, di Arab juga biasa sebab tu pandangan uh, Dr Wahbah eh, Zubah Zubairi dan juga uh, Dr Yusuf al-Qaradawi berbeza sikit uh, tetapi kita tidak merendahkan ulama uh, besar ini cuma uh, dalam fiqh dia ada fiqh nusus dengan fiqh al uh, nas tidak berbeza tapi waqi' berubah berubah so dalam konteks Malaysia ni saya bimbang saya khuatir uh, benar ni akan menyebabkan uh, penama ni berlaku sesuatu di masa depan saya bimbang kreativiti mereka itu. Uh, mungkin mereka uh, mereka akan uh, buh zaman salib letak kalimat Allah ke. Mungkin mereka akan saya tak tahulah. <coughs> Plan mereka tu cukup hebat dan rapi. mesineri uh, machinery, machinery Kristian itu cukup padu. Kadang-kadang uh, saya cuba pujuk diri saya. Macam mana lah kita ni nak. Yang api Kristian nak pakai. Kita ni dakwah. Kata-kata setiap channel ada ada gambar. Ada forum perdana. Azan lima waktu di TV takkan tak dilawan Kristian. Masalahnya begitulah yang berlaku di Malaysia sekarang. Sebab tu kalau benda ini tidak dicabar, kalau keputusan mahkamah itu tidak dicabar, kalau kekal kemenangan itu berpihak kepada mereka, jika kita tidak ada cara lain, kita kena bekerja keras. Melipat kali gandakan usaha dakwah kita. Dakwah kita tidak boleh lagi bersifat picisan. Dakwah kita sudah tidak boleh lagi bersifat melepaskan batuk di tangga semata-mata. Dakwah kita perlu uh, menyeluruh dakwah kita perlu turun ke medan dakwah kita sudah tidak boleh lagi berlandaskan emosi uh, saya tak tahu nak kata macam mana tetapi kita kena kalau benda ini berlaku kita kena kerah betul, -betul ya. sebab uh, segala medium dan media berada di pihak kita saya fikir kalau uh, kita serius kalau kita serius mempertahankan agama kita di Malaysia ini meskipun kemenangan kes itu berada dalam dalam tangan orang Kristian tetapi uh, media kita pegang Uh, forum di TV kita pegang Wacana iklan di TV kita pegang Kempen-kempen Suap kabak semua kita pegang Mungkin kita boleh Do something on this lah uh, Sepatutnya begitulah uh, Sepatutnya Tak perlu khuatir Kalau kita boleh uh, Full use of our asset Okay uh, Tetapi malangnya itu tidak berlaku uh, Saya nak berbalik kepada Cerita Natrah Itu cerita yang lebih kurang sama lagi So Itu cerita dia Okay uh, Yes Tanya Johor cepat. Bukan saya bukan saya nak mengatau eh, kita aku tak, boleh guna langsung. Uh, saya bukan orang demikian sebab kita akui beberapa pandangan ulama dunia yang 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 uh, mengharuskan penggunaan ini. Tetapi seperti mana yang saya sebutkan tadi, dia berbeza uh, waqi' itu. Mungkin uh, di sana tidak sama dengan di sini. Itu sahaja. Dia tanpa kita merendahkan dan mempertikaikan kredibiliti dan kelayakan para ulama yang yang memilih pendapat yang satu lagi. So, itu jelas pendirian kita. Uh, Allah adalah pencipta semua, betul? Tetapi, kalau orang Kristen menggunakan Allah itu untuk menceritakan tentang Tuhan yang membuat langit, membuat bumi, itu mungkin kita boleh setuju. Tetapi, bila mereka menggunakan pakai kalimah Allah itu untuk menceritakan Tuhan yang merupakan Godfather, Ayah kepada Jesus, itu yang kita akan lawan sehabis mungkin, sehabis nyawa kita akan lawan. Uh, ini akidah kita. Akidah bukan perkara yang boleh dibuat main. Uh, isu akhirah ialah yang akan kita bincangkan pada malam ini walaupun sekadar uh, apa sekadar kita bercakap tentang NATRAH uh, -E Natrah tetapi sebenarnya dalam natrah ini ada ada isu akhirah yang sangat besar baik saya nak sambung tu so, so dalam tahun 1945 itu uh, 19 1945 balik ke Terengganu 1949 atlok jumpa di di apa uh, uh, jumpa di Terengganu dan pujuk uh, Cik Aminah untuk bawa natrah PK Singapura 1950 dalam tahun 1950 tu be exact bulan 4 bulan 4 tahun 1950 uh, Cik Aminah pun sampailah dekat Singapura dengan Natrah dengan Etelok bila sampai di Singapura bulan 4 tahun 1950 1950 ah uh, tuan-tuan yang nak buat nota tu tuan, tuan ingatlah 1950 bulan 4 so mereka dah set up sesuatu tau untuk nak menganiaya Cik Aminah ni so di Singapura mereka lebih kuat okey uh, mereka lebih kuat jadi datanglah dua orang pegawai Belanda bincang kuki-kuki apa semua ni. Pendek cerita pasal cerita ni panjang sangat pendek kan. Pendek cerita bulan 4 uh, Cik Aminah tiba di Singapura. Bulan 5 uh, kelayakan kredibiliti Cik Aminah untuk menjaga natra ini dipersoalkan oleh oleh uh, orang uh, orang barat. Maka tuan-tuan, uh, mahkamah mengeluarkan arahan apa nama ni Uh, bulan 4 itu uh, Bahawasanya Natrah ini Cik Aminah tak boleh jaga dia Kita bayangkan uh, Pengkhianatan ataupun Kelicikan orang Kristian ini Maka Cik Aminah Terpaksa melepaskan Natrah Di atas uh, perintah mahkamah di Singapura Menyebabkan Natrah ketika itu Dalam bulan 4 terpaksa uh, Apa nama ni di, Bukan terpaksa Diarahkan untuk dijaga Oleh sekolah milik gereja oleh sekolah milik gereja. Apa nama ni? Apa? Girl Homecraft School. Uh, sekolah tu milik gereja uh, yang terletak dekat apa York Hill di Singapura. Itu dalam bulan 4 tahun 1950. Ah, uh, maksudnya tak sampai 2-3 minggu selepas Cik Aminah sampai di Singapura. Kemudian dalam bulan 5, uh, dikeluarkan daripada gereja dan dimasukkan uh, ke uh, Jabatan Kebajikan Masyarakat Singapura. Uh, pendek kata dalam dalam sebulan dua itu uh, berlakulah usaha pengkristianan natrah sudah bermula ketika itu sebenarnya usaha untuk mengkristiankan semula natrah ini sudah bermula ketika itu lagi So, mereka, uh, mereka telah uh, sengaja meletakkan natrah di bawah sekolah uh, yang saya sebut tadi sebagai uh, girl home craft school dekat York Hill di Singapura uh, penama ni sekolah yang milik gereja untuk mendekatkan natrah dengan gereja Meskipun ketika itu natrah seorang Islam, Muslim. Dia mengaji Quran, dia sembahyang lima waktu dan dia makan makanan halal. Tetapi mereka berusaha mendekatkan natrah kepada dunia Kristian dengan meletakkannya bawah jagaan sekolah Kristian. Uh, kemudian, penamani natrah dipindahkan kepada Jabatan Kembenjikan Masyarakat uh, Singapura milik British juga. Dan dan, dan uh, Cik Aminah tidak ada kuasa untuk menjaga natrah. Tuan-tuan bayangkan bagaimana satu orang uh, wanita cekal ini yang memelihara anak itu daripada Indonesia, pulang ke Terengganu di tanah Melayu, bawa ke Singapura pula di sana dan dipisahkan di sana. Bagaimana perasaan kedukaan, kerinduan yang ditanggung oleh Cik Aminah masa ni? Dia satu orang perempuan. Oh, uh, yang tak muda pun. Tapi dia terpaksa menanggung bagaimana uh, dia telah dipermainkan oleh para pegawai British dan Belanda yang menyebabkan dia terpisah dengan anak kesayangannya. Uh, masa tu tuan-tuan, uh... Malaysia sedang ke arah kemerdekaan lah Tapi tak ada kemerdekaan sangat lah 1950 ni dia baru, di, dia baru dalam semangat perjuangan Masa tu ada PKP, IM dan sebagainya UMNO juga sudah tertubuh masa tu uh, 1946 Masa tu masih lagi uh, Di bawah pimpinan Dato' On uh, Tengku Rahman masa tu masih lagi Satu orang pegawai kerajaan Tapi dia belum terlibat dalam UMNO Secara, secara rasmi lagi uh, Saya kena sebut benda ni ini, ini, uh, Faktor ni kita akan pakai aset lagi So uh, seringkah cerita dalam bulan tujuh, akhirnya uh, Cik Aminah bertemu seseorang iaitu satu orang penyelamatlah, satu orang peguam. Uh, Ahmad Ibrahim, uh, Profesor Dr. Ahmad Ibrahim, uh, satu orang peguam Melayu lama yang hebat, yang power ilmu guaman beliau, uh, Ahmad Ibrahim. Tak silap saya di UAE ada icon Ahmad Ibrahim kuliah of law. Kemungkinan Ahmad Ibrahim di UAE itu merujuk kepada almarhum Profesor Dr. Ahmad Ibrahim inilah. Uh, peguam yang bertanggungjawab untuk membela kes natroh ini Saya rasa lah uh, Kalau orang yang sama Tapi uh, Ahmad Ibrahim Saya teringat di I-Call dulu ada Ahmad Ibrahim, Kuliah of Law uh, Mungkin orang yang sama lah saya rasa Maka Ahmad Ibrahim pun menjadi uh, Peguam mewakili Cik Aminah Untuk fight dengan pihak British Fight dengan orang, orang putih ini Untuk mempertahankan, untuk mendapatkan semula Hak penjagaan ke atas Ke atas uh, Natrah Bahkan tuan-tuan Natrah juga terseksa Dia merayu-rayu nak pulang kepada mak dia Bila dalam mahkamah tu dah Syarakan ke ucapan Datin Fartini Ketika interview uh, Bila dia menceritakan semua tentang Natrah Dia mengatakan Ketika di dalam mahkamah tu Bila hakim uh, Bila hakim kata kepada uh, Apa nama ni Natrah ni untuk apa Dia boleh uh, Budak ni kena duduk dengan mak pak dia Maka Natrah mengatakan Ibu saya adalah Cik Aminah Yalah sebab Natrah ni memori dia bersama dengan mak dia Adeline ni hanya sekadar umur 4 tahun. Dia membesar sampai umur 13 tahun masa tu. Sampai umur 13. Form 1. Bersama dengan mak dia Cik Aminah. Yang mereka bersama-sama menyeludup keluar daripada Indonesia. Lari menyorok daripada orang tempatan. Masuk ke dalam kapal. Cukup rambut hitam. Balik kampung ke Tengganu. Orang tengok punya pelik ada anak belah, anak putih. So, ke, macam-macam kesukaran ditempuh oleh Cik Aminah dengan uh, dengan Natrah ni. So mana mungkin Natrah tak sayang dengan mak dia Cik Aminah ni macam cerita berjari bijah tu kan Lepas oh. tu tuan, -tuan Maka uh, bulan 7 tu fight uh, akhirnya uh, kemenangan berpihak kepada uh, Cik Aminah ah. bulan 7 tu uh, dengan power dan kehebatan hujah uh, apa nama ni Profesor Dr almarhum Profesor Dr Ahmad Ibrahim sum so, menang kepada Cik Aminah itu tersebut sum so, Natrah kembalilah masuk bawah bawah jagaan Cik Aminah. Alhamdulillah. Menang. Seronoklah kita. Masa tu kes ni tak viral lagi. Ha, kes ni dia tak viral lagi masa tu. Dia hanya orang-orang di Singapura saja yang tahu. Tak begitu ter, tak begitu viral lagi. Dan masa tu uh, uh, orang kata apa Mak dan Ayah Natrah pun tak ada lah fight sangat tau. Kalau kita baca uh, kajian-kajian tentang Natrah ni khususnya Datin Fartini punya buku tu menceritakan masa tu mak dan ayah anak kandung Natrah ni tak ada lah kisah sangat okay? Uh, tak ada lah kisah sangat maka bukanlah dia tak kisah langsung sal kalau dia tak kisah dia tak carilah anak dia tapi yelah dia tidak ada pengalaman yang lama dengan anak kandung dia so tak apalah Dah mahkamah putuskan dapat dekat Cik Aminah tak apalah dan Cik Aminah juga uh, bukan satu orang yang kejam dia tidak pernah menghalang untuk Natrah bertemu dengan uh, apa nama ni, ibu dan bapa kandung dia. Bahkan ibu Natrah juga adalah kawan kepada Cik Aminah sewaktu dia di Indonesia dulu. So, dia tidak timbul isu tak boleh jumpa dan sebagainya. Cik Aminah, it's okay. Cuma jangan pisahkan dia dengan Natrah sebab dia pernah susah dan payah bersama Natrah ni dulu. Berapa negara dia perlu So, kemenangan berpihak kepada kepada Cik Aminah dalam bulan Julai 1950. Namun, Sesudah itu ada sesuatu kesilapan kecil yang dibuat oleh Cik Aminah. Nak kata silap pun tak adalah silap sangat. Di sudut hukumnya tak salah. Tetapi di sudut undang-undangnya dan di sudut uh, duniawinya dilihat itu satu poin yang menyebabkan kelebihan akan uh, berpihak kepada geng Belanda, geng Western, geng orang Barat senang habaq dia akan menyebabkan servis bertukar tangan kesilapan kecil yang dilakukan itulah yang merubah segala-galanya yang mencetuskan revolusi uh, apa nama ni rakyat yang sangat dahsyat benda uh, simple kecil ya. So, apakah kesilapan kecil yang dilakukan oleh Syek Aminah masa tu adalah uh, tak ada silap sangat tetapi uh, dia tak silap tetapi dia memberi uh, uh, apa kata apa bola tanggung kepada pihak lawan Cik Aminah masa tu dia masih rasa takut sebab dia trauma dengan orang putih yang memainkan dia yang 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 dia alhamdulillah yang mempermainkan dia yang memperkena dia lah menipu dia kan so dia terkesan dengan benda itu dia masih fobia dengan benda itu so uh, dia meminta nasihat kawan-kawan terdekat apa nak buat maka kawan-kawan kita -kawan itu mengesyorkan agar uh, natrah ni dikahwinkan dengan orang Melayu So bila dikahwinkan dengan orang Melayu So maka secara langsungnya Di sudut kerakyatan dan di sudut uh, Natrah sudah pasti jadi orang kita Dan juga uh, Natrah akan menjadi di bawah tanggungjawab suami dia Dan juga orang Melayu sudah so, dah terlepas daripada, daripada mu aya. So uh, apa? Adeline dengan Petrus Hector ni dah, Hector ni dah tak boleh tuntut uh, Natrah lagi So uh, malangnya Cik Aminah setuju uh, bukan saya nak bangkang benda tu Uh, tak apa saya cerita dulu. Cik Minah setuju. Bila setuju, maka berkahwinlah apa nama ni Natra dengan satu orang cikgu yang bernama Mansor Adabi. Uh, masalahnya di sini ialah Mansor Adabi ataupun apa orang hebat tuan-tuan Mansor Adabi ni adalah satu orang cikgu yang terkenal di Malaysia. Uh, Mansor Adabi guru yang legend, dia juga peguam. Uh, kalau tuan-tuan ingat uh, sewaktu nahas MH370 Rusi, oh, Rusi MAS tu. Oh, MAS. Rusi MAS tu apa Tan Sri Abdul Aziz tu kan yang rambut pacak tu dia anak murid kepada uh, ni apa, Masur Adabi hebat orang hebat orang yang kaya kaya orang hebat so, masa dia Masur Adabi cikgu sekolah umur Masur Adabi 22 tahun berkahwin dengan Natrah yang kita kini umur dia 13 tahun ah umur dia 13 tahun Jadi itu menyimpulkan satu bola tanggung yang cukup besar. Dalam kalangan kita biasa benda tu. Tetapi bagi orang putih, bagi ketamanu dan barat ini, bagi mereka benda tu macam tak patut tau. Bagi mereka macam uh, Cik Aminah ni paksa nak terah kahwin. Uh, apa? Fidelofia -fid apa? Uh, Fidelofia full budak budak tu lah. Uh, apa? Hidofilia. Ha, baru keluar. Hidofilia. Ada pun duk kata macam itulah, penaya budak-budak kecil lah apa semua sebagainya Sedangkan, kan? Natrah umur 13 tahun zaman itu dah dewasa, tuan-tuan. Perkahwinan 12, 13, 14. Zaman itu biasa. Uh, tetapi itulah yang dibuat. Okay baik. Uh, malangnya tuan-tuan, uh, bila perkahwinan itu berlangsung adalah sekeping gambar Natrah dengan uh, apa nama ni, Mas'ud Adabi. Orang katakan uh, jadi ustaz betul ke paksa? Tak betul. Sebab Natrah sampai penghujung usia dia. Natrah mati tahun 2009. Dia masih mengatakan dia cintakan Mansur Adabi. saya saya akan ceritakan. Contoh ni panjang. Jadi bermaksud dia bukan cerita kahwin paksa. Ini memang percintaan. perkenalan, kenal cinta dan bawa ke jenjang perkahwinan. Namun jelah, Natrah masih terlalu muda. 13 tahun. Mansur Adabi 22 tahun. So bila kahwin ambil gambar. Bila ambil gambar. Gambar itu menjadi viral. Viral dekat akhbar-akhbar di Belanda. Bahkan di England, bahkan di negara-negara Barat. Viral gambar satu orang perempuan orang putih. Pakai pakaian Melayu. Kahwin dengan adat istiadat Melayu. Dengan satu orang lelaki Melayu yang pakai songkok. Dan perempuan itu umur 13 tahun. Maka tuan-tuan, benda itu menjadi begitu dahsyat. Begitu viral. Bangkitlah golongan-golongan Kristian -golongan ini. Segala pertubuhan-pertubuhan Kristian -pertubuhan di Eropah, di Barat ini men, apa, menajak keuangan, uh, tiupkan semangat, uh, berikan bantuan keuangan untuk mak dan ayah kandung natrah ini untuk fight balik ke ni Mereka bersatu. Di England, di Belanda, di negara-negara Western ini, mereka bersatu. Organisasi Kristen mereka itu turun padang. Segala patri-patri besar mereka turun demi nak menyelamatkan akid Menyelamatkan, saya buat macam ni ya. Menyelamatkan akidah satu orang perempuan. Uh, bangsa mereka Sebab kahwin dengan cara Islam lah ya, Sebab natrah Islam So mereka all out Hanya untuk menyelamatkan satu Menyelamatkan sebuah sekali lagi Menyelamatkan qidah uh, Anak gadis mereka Untuk anda bayangkan Sebab tu saya sebutkan tadi uh, Bila bermain dengan persoalan dakwah dan sistem dakwah uh, Kristian terkehadapan berbanding kita Kita kena akui benda tu meskipun kebenaran agama itu berada pada pihak kita orang Islam tapi strategi dan sistem dakwah itu ada pada tangan mereka kesungguhan mereka kita mungkin turun ke hutan-hutan uh, satu dua hari dan kita akan keluar uh, tapi Kristian dia akan turun enam bulan lepas tu orang lain uh, enam bulan tu keluar masuk lagi enam bulan orang baru pula shift dia tak tinggalkan orang-orang tu uh, tapi saya boleh komen sajalah uh, orang yang turun orang Islam tu lagi hebat lah berbanding kita yang duduk di sini ni tapi nak bagi tahu ke kehebatan mereka itu. Okey. Saya sambung. So mereka all out. Mereka katakan macam mana boleh dibiarkan anak gadis kita ini di, di, dijadikan Islam duduk dengan orang Melayu, orang negara-negara yang tak merdeka yang dijajah negara apa third class. Uh, tahu apa yang diajarkan di sana dipaksa kahwin dengan orang tua sedangkan Masyur Adabi baru 22 tahun tapi digambarkan begitu. Dan gambar natrah dengan Masur Adabi, gambar kahwin tu, disiarkan dekat front page paper. Suat kebak, suat kebak di barat ni. tuan boleh bayang tak? Uh, ketegangan yang tercetus. Dan benda itu bawa kepada Saudi, pergi sampai ke Pakistan. Uh, merebak. Masa tu nama Malaya bergegar. Jadi orang-orang barat ni, khususnya orang yang pro-Kristian ni, uh, turun ke Medan beri fund kepada mak dan ayah untuk fight lagi kes ni. Maka tuan-tuan, kes ini dibicarakan semula. Namun kali ini, perbicaraan itu bukan atas uh, hak, hak anak. Ha, uh, ada. Sebab hak anak dah dapat dekat Cik Aminah dah. Sebab uh, mahkamah uh, apa, uh, Ahmad Ibrahim menjadi membuktikan bukan Cik Aminah tolak. Uh, terbalik sebaliknya apa nama ni Adeline yang menyerahkan natrah kepada Cik Aminah secara sukarela Bahkan ada surat perjanjian tersebut. So, okey. Dah kemenangan dia berpihak kepada Cik Aminah dah. Tetapi adalah dalam kalangan satu dua orang Melayu kawan-kawan ni picu cucuk. Kata dekat Cik Aminah ni, hang, hang kena bagi kahwin ni, hang jangan biar ni. Hang kena bagi kahwin juga. so, Cik Aminah terdengar satu dua pendapat kawan-kawan dia. Maka dia mengkahwinkan Natrah dalam usia yang muda. Maka menyebabkan um, meletup di Eropah. So, mereka datang sekali lagi. Kali ini dengan kelengkapan yang penuh. Dengan persediaan yang cukup rapi. Dengan bantuan keuangan. Dengan bantuan emosi. Dengan peranan media. Orang butih pekat datang berkampung. Orang butih yang berada di Singapura. Para pegawai mereka. Orang butih ni Turut memainkan peranan. Sebab, kena ingat. Latar yang sedang kita ceritakan ini tahun bila? 1950. Baik. Maka, berlaku perbicaraan semula. Kali ini bukan tentang hak penjagaan anak. Tetapi, Uh, mempersoalkan bagaimana satu orang anak ini boleh dikahwinkan Sebab menurut undang-undang Belanda Menurut undang-undang Belanda yang diamalkan di sana uh, Wanita bawah 16 tahun tak boleh diberi, uh, tak boleh kahwin Umur minimum untuk kahwin adalah 16 tahun So Natrah adalah umur dia 13 ketika dia kahwin Tahun itulah Maka mereka menggunakan puan itu untuk mencabar semula kelayakan dan kredibiliti Cik Aminah untuk menjaga Natrah. Nampak tuan-tuan? Bagaimana mereka menggunakan our weakness point. Walaupun kita nampak benda itu sangat kecil. Dan benda itu bukan dosa pun bagi Cik Aminah. Benda itu bukan dosa pun. Tapi nampak tak bagaimana? Sebab tu kita, sebab tu saya ulang-ulang sebut tentang kalimat Allah ni. Uh, dengan benda kecil itu, mereka dapat guna dan mereka dapat exploit agar uh, servis berada di tangan mereka. Yang tu yang saya bimbang. Okay. Terah dia tak dapat dekat depa kalimat itu pun. Berapa ramai orang yang uh, keluar Islam. Bahkan mengumumkan secara terang-terangan dekat live dia nak keluar Islam. Tapi sekarang dia masih bebas. Uh, itu yang kita, kita hadapi sekarang. So uh, pokoknya mereka mencabar. Uh, bagaimana kredibiliti satu orang penjaga, Cik Aminah ni. Uh, mem memaksa. Uh, anak kecil untuk kahwin sedangkan undang-undang yang dipakai ketika itu adalah uh, bawah 16 tahun tak boleh kahwin. Maka tuan-tuan uh, kes itu menang kepada uh, pihak pihak Belanda ataupun pihak ibu dan kandung natrah. Natrah menangis maksudnya tuan-tuan. Natrah memohon minta uh, agar dia diselamatkan tak mau balik pada ibu dan bapak kandung dia. Kemenangan ini berlaku dalam 12 bulan 12, 1950. Hakim membuat keputusan. Uh, bila kes ini dibuka semula. Uh, bila kes ini di up. So, dia membuka semula kes, -kes yang lama. So, kredibiliti Cik Aminah sebagai penjaga dipersoalkan dan dipertikaikan. Bagaimana awak boleh memaksa anak awak kahwin yang baru umur kecil. So, benarkah awak ni layak? Adakah berlaku pemaksaan di sini, kekejaman di sini? So, uh, sedangkan Natrah rela kahwin Natrah gembira kahwin Kita boleh tengok gamak uh, Perkahwinan dia dengan Masyarakat break, Mereka gembira Tetapi dieksploitkan jalan cerita tu Seolah-olah anak kecil dipaksa kahwin dengan orang tua-tua kan. Orang barat pun jadi marah so, uh, Sedikit sebanyak mempengaruhi uh, hakim Dan hakim menitahkan agar Satu orang budak kecil Yang umur 13 tahun Perlulah uh, dikembalikan kepada ibu Dan bapa kandung dia Sebab kredibiliti Cik Aminah sebagai penjaga telah tercabut dengan dia against the law. Ah uh, senangkan kalau masa tu Cik Aminah bagi ah uh, buat balik Terengganu sebab perkahwinan tu berlaku di Singapura yang mengamalkan undang-undang Belanda. Kalau lah Cik Aminah bawa uh, apa nama ni nak terah balik ke Terengganu dulu uh, kahwin di Terengganu mungkin tidak ada masalah sangat. Uh, tapi itu antara slight mistake eh. Tapi kita nak kata mistake pun tak boleh lah. Yang terjadi kata tak terjadi kan? So uh, 12 bulan 12 1950, keputusan berpihak kepada keluarga kandung Natrah. So, Natrah di heret untuk duduk dengan ibu dan bapa kandung dan Natrah menangis, minta, dia tak mau. Tetapi diperlakukan demikian. Uh, so dan bahkan hakim menambah, hakim orang putihlah. Hakim menambah mengatakan uh, agama Natrah juga sebagai satu orang uh, bawah umur so tak boleh ditentukan. Uh, oh, oi sorry. Uh, tak boleh sewenang-wenangnya macam ni macam ni dia di, perlu dipulangkan kepada penjaga asal dari ibu dan bapa kandung dia dan juga agama dia perlulah di, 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 diputuskan oleh ibu dan bapa dia sebab Aminah uh, Natrah masa tu umur dia 13 tahun so agama dia perlulah diputuskan oleh bapa dia dan bapa dia kata, kata itu adalah bapa yang menang kes kali kedua ni iaitu uh, apa nama ni Adrimus Petrus Hector ni apa nama Hector ni atau, uh, ataupun bapa kandung dia So, tu contoh dia. Bila menang tu, dia tak dia tak viral lagi. Sampailah dalam sa sa sehari selepas kemenangan tu ataupun hari kemenangan tersebut, suak kabar di Singapura. Straits Time, bukan New Straits Time, tapi Straits Time dengan satu lagi suak kabar. Saya lupa nama dia. Dua suak kabar, orang putih. Di Singapura, ya zaman tu suak kabar orang putih yang dibaca oleh orang Melayu di Singapura. So uh, pada hari tersebut uh, 12 dan 13 berturut-turut surat kabar orang putih mengeluarkan gambar natras sedang melutut depan patung uh, Mary Virgin Mary orang putih kata Virgin Mary tu. Kan dia ada patung dia. So ada gambar natras sedang duduk melutut menghadap patung tu. Seolah-olah macam provoke Sedangkan Gamak itu diambil Masa bila Gamak tu Sepaham yang saya baca 5-6 rujukan ni Gamak tu diambil Masa natrah belajar Dekat sekolah gereja tu Ingat tak Yang saya sebut tadi tu 1950 tu Kan uh, Yang bulan Bulan 4 dengan bulan 5 tu Sat saja Tu tak nampak tak Mereka punya baca macam mana Tu tak nampak tak Mereka punya murid superandi macam mana Mereka atok ni Mereka dawak ni Mereka ha? buat masuk Sekolah Kristian tu Bukan saja tu Bukan saja tu Dapat gak gamak sekeping kat mereka jadi permintaan untuk kalimat Allah ni bukan sahaja ni, bukan sahaja ni. Mungkin plan depa bukan yang nak nak kalimat Allah ni. Bukan kalimat ni yang depa nak sangat. Mungkin plan depa lagi 2 3 tahun ke depan apa yang depa nak tu. Yang tu yang kita kena kaji yang teliti betul-betul tu. Okey. Ha, baik. So, gambar yang diambil pada bulan 4 dan bulan 5 ketika mana Natrah berada di sekolah yang saya sebagai apa yang kita sebut sebagai Girl Homecraft Craft uh, School dekat York Hill dekat apa nama Singapura tu sekolah yang saya kata milik gereja tu tu mungkinlah sekolah milik gereja uh, so bila sekolah milik gereja tu dalam tu ada patung-patung gereja bila depa sekolah ni biasa tu tuan budak-budak dia main dia duduk tepi patung dan sebagainya tapi dia pun boleh capture gambar tu okay. dalam gereja depa sempat bermaksud sepanjang pengajian natrah dalam sekolah milik gereja tu natrah diperhatikan ada spy-spy depa -spy yang perhatikan nampak momen yang nampak sesuai pam sekeping simpan kita akan gunakan nanti. So gambar itu digunakan dalam straight time pada 12 dan 13 hari bulan. Di depan, di, di front page. Untuk menggambarkan kemenangan berpihak kepada Kristian. Sedangkan natra Islam. natra Islam. Sebagai satu provokasi oleh pihak Kristian. Kau ajak. Ha? Uh, Seolah-olah nak menggambarkan kepada kita orang Melayu, orang Islam. Iaitu kemenangan berpihak kepada Kristian. Sebab tu kita katakan uh, orang Melayu ni bukan satu bangsa ataupun orang Islam di tanah Melayu ni bukan satu bangsa yang tidak menghormati rules of law. Ketika mana kemenangan berpihak kepada keluarga asal natrah ibu dan bapa kandung dia, orang Melayu masih lagi boleh terima. Dan kes tu mungkin tak begitu viral lagi. Tetapi once straight time menaikkan pada muka surat depan, gamak natrah sedang melutut menghadap patung Virgin Mary itu seolah-olah satu gambaran, satu sinisan satu unsur sinis yang menyatakan kepada kita bahawasanya Kristian telah menang dan uh, akan kembali kepada Kristian. Orang Melayu tak boleh duduk diam, tuan-tuan. Ya, bila King sudah turun tangan, dia punya sengat, mesti tahu mah. Orang Melayu sudah tak boleh duduk diam. Ya, sebab ini satu cabaran, ini satu provokasi. Hampa dalam menjajah kami, duduk tempat kami, makan hasil bumi kami, nak merintah kami. Sekarang ni hampa nak murtadkan anak gadis kami. Orang Melayu tak boleh duduk diam, tuan-tuan. Oh, semangat perjuangan itu bangkit. Tuan-tuan, kalau baca laporan-laporan uh, ataupun tulisan-tulisan pengkaji tuan-tuan, uh, banyak yang saya teliti kan, menceritakan orang Melayu datang daripada seluruh pelusuk tanah Melayu turun ke Singapura. Mereka berkumpul di Masjid Sultan di Singapura sekarang tu. Berarak ke mahkamah. Sebab kini berbicaraan yang berlaku panjang. Tuan-tuan, saya baca dalam satu laporan itu, uh, orang daripada Kelantan datang payuh basikal. Ha, huh? orang daripada Kuala Lumpur datang menumpang lori. Orang daripada Pulau Pinang datang jalan kaki. Pergi ke Singapura. Nak menggambarkan susah payah orang Melayu turun daripada pelusuk negeri, daripada Pahang, Terengganu, Kelantan, Kuala Lumpur, Pulau Pinang datang beramai-ramai turun ke Singapura. Sebab marah uh, dengan sekeping gambar. Sekeping gambar anak Islam Bukan anak Melayu tak boleh lah Dia anak orang Belanda tapi Islam Anak Islam ataupun orang Islam Anak gadis Islam kecil Sekeping gambar dimomok-momokkan Dengan memuja patung Kristian Satu Malaya turun Hari ini ada satu orang Orang Islam dah dia boleh buat video live Dia kata dia nak keluar Islam Dia bebas Dia masih bebas Apa punya sakit kita sekarang ni apa punya gila kita lah ni. Bila kita membaca sejarah ini tuan, tuan, kita rasa begitu sakit hati. Bila kita mengenangkan sejarah tersebut, pengorbanan nenek moyang kita dahulu demi akidah satu orang anak kecil. Hanya dengan satu keping gambar yang tidak bergerak, mereka turun satu malaya. Dibandingkan dengan hari ini video satu orang yang dah Islam dah mengisytiharkan nak keluar Islam dia dan dia masih bebas. Saya fikir saya tak tahu. Ha? Tak tahu. Saya, saya bimbang saya dikatakan penghasut. Saya tak menyalahkan kerajaan, saya tak menyalahkan pembangkang, saya tak menyalahkan sesiapa tapi saya nak mengajak kita sama-sama lah insafi benda ni. Ha? Saya tak mengajak kebencian dalam video saya ni. Tapi minta maaf saya sedikit emosi saya tak boleh terima benda ni. Saya minta maaf saya tidak mengajak uh, kebencian, saya tidak mengajak komen untuk kita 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 cuk, kita kita cucuk, kita kita mention nama siapa-siapa, kita menyalahkan nama-nama orang asal ini jangan, itu bukan cara kita. Tetapi uh, benda ni berlaku supaya kita berfikir kita di tahap mana sekarang. Sensitiviti kita di tahap mana sekarang. Itu saja. Saya tak mengajak untuk kita menuding Hari ni kita cepat menuding Bila kita up ah, satu-satu isu ah, uh, Salah dia ni ya. ah, uh, Salah dia tu lah Tak payahlah Cuma Agar benda ni kita bawa muhasabah Kita di tahap mana sekarang Maka Satu Malaya turun Berlaku Pertempuran luar biasa Siapa yang berada di sebalik pertempuran ini Siapa yang berada di sebalik uh, Demonstrasi ini uh, tak lain dan tak bukan masa tu uh, mantan presiden PAS uh, Dr. Buah Nudin Hilmi uh, Tapi masa tu dia bukan presiden lagi Uh, tapi Dr. Burhanuddin Helmi masa tu dia dalam PKPIM. Uh, Persatuan Kebahasaan Melayu Malaya masa tu. Uh, Dr. Burhanuddin Al-Helmi Yang meniupkan apa nama ni kesedaran besar uh, dalam kalangan orang Melayu Islam yang meniupkan sampai ke kampung-kampung menerusi PKPIM meminta orang Melayu untuk bangkit mempertahankan akidah satu orang Islam kita. Mempertahankan akidah satu orang Islam kita. Uh, hmm. Dr. Muhammad Hilmi ketika tu uh, meminta uh, orang yang menggerakkan gerakan massa ini satu orang uh, peguam tak silap saya ataupun orang orang dia dia orang orang Burma dia dia Hindu dia mamak dia India Muslim apa nama ni oh India Muslim yang merupakan orang terpelajar yang baik rapat dengan Dr. Muhammad Hilmi iaitu nama dia Karim Gani. Uh, Karim Gani ni orang yang betul-betul lantang lah. Uh, satu orang India Muslim, Karim Gani. Uh, yang turun uh, Dr. Muhadir Hilmi uh, secara akademik apa atau, atau secara diplomasinya di belakang menggerakkan sayap turun uh, uh, yang berada di medan ialah apa nama ni Karim Gani. Okay. Uh, Karim Gani. Satu orang lawyer tak silap saya tapi dia Indian Muslim to be to be exact. Dia kawan baik kepada Dr. Muhadir Al Hilmi. So dia antara orang yang berjuang bersungguh-sungguh. Dia turun ke medan, dia bertempur. So uh, pertempuran ini berlaku pada 13 bulan 12 atau 1950 uh, sebaik dibacakan hukuman awal tu 12 bulan kemudian masih lagi berlangsung satu daripada perbicaraan, maka orang berkumpul di Masjid Sultan dan bergerak ke mahkamah ramai tuan-tuan turun uh, berapa, berapa, belah kalau bukan belah puluh uh, kenderaan-kenderaan uh, kenderaan, penjajah dibakar oleh orang Melayu masa tu mereka bakar, mereka terbalikkan kenderaan orang putih dan mereka bakar gua butih lalu lalang yang dok provoke cari pasal batu batuan ni pun depa pukul habis ah uh, berapa banyak ah uh, kenderaan dibakar dia terbalikkan polis polis dihantam uh, apa nama ni itu yang berlaku uh, dan British mengerahkan uh, apa nama ni apa nama tentera dia turun para polis turun dan saya masih ingat satu petikan dalam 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 catatan menyebutkan uh, apa nama ni ketika uh, apa nama ni ni ketika Karim Gani uh, dengan pasukan dengan geng yang orang ni Mengasok nak masuk ke mahkamah tu... Dia dihalang oleh satu orang inspektor Melayu... Yang bekerja untuk Belanda masa tu. Nama inspektor tu... Inspektor Toha. Inspektor Toha. Dan ucapan Karim Gani yang berjaya... Menyebabkan hati inspektor Toha tersentuh. bila inspektor Toha ni... Tahan tak bagi masuk. Maka Karim Gani kata... Hang Islam, aku pun Islam. Ha? Kenapa nak halang kami nak mempertahankan... akidah satu orang anak Melayu kita? Maka hati inspektor Karim Toha ni... Tersentuk apa, uh, masa tu juga dia koyak buka uniform dia dan dia pusing dan dia juan sekali. Dia rempuh sekali. Dia lah yang lead. Dia lah yang lead apa, per, uh, gerakan tu masuk. Uh, Inspektor apa nama ni. Uh, apa? apa uh, Ada orang ni dengan Inspektor Toha ni. Lead masuk. Menggempur masuk. Okay. Oh tuan-tuan hebat lah masa tu. Dia tak peduli jawatan pangkat apa yang nak kena tindakan. Kita gerak masuk. Masuk oh, so. Hebat Saya salut Dan masa tu uh, Ada satu orang lelaki Sardon Sardon Saya tak pasti Sardon tu Adakah dia ton Sardon sekarang ni Ataupun Sardon lain Tapi dia sesuah amno masa tu Dia juga terlibat Untuk membantu Tapi bukan atas nama amno Tapi atas nama individu Toko okay? uh, Rahman juga uh, Membantu uh, uh, Tapi atas nama Toko Rahman lah Tapi malangnya British Ataupun orang barat ni dia Buat satu Kefeu malam tu dua hari Singapura uh, dua hari Singapura uh, perintah buku ISA digunakan sedahsyat ter, dahsyatnya sebab tuan-tuan dalam pertempuran tersebut pemper, pertempuran untuk mempertahankan akidah satu orang anak kecil uh, yang bernama Natroh ni yang berusia 13 tahun itu menyebabkan 18 orang Melayu mati Islam mati uh, dan 200 orang cedera parah pertempuran dahsyat itu Nampak tuan, tuan Orang Melayu hari ni bila bergaduh sampai FRU, Mecho, Ayak, Pedih, Mata semua hanya untuk mempertahankan pemimpin politik mereka yang lompat ke kanan dan kiri. Itu Melayu sekarang. Tetapi Melayu Islam dahulu mereka turun ke mahkamah bertempur dengan pasukan keselamatan untuk mempertahankan akidah. Orang Melayu ditangkap ramai-ramai. Hakim Ghani ditangkap, Karim Ghani ditangkap, seperti Inspektor Toha ditangkap, Dilucutkan jawatannya. Orang ramai ditangkap dan dijatuhkan hukuman mati. Uh, di, hukuman mati tuan-tuan. Ini bukan kebunuh orang ini kes uh, buat rayat dekat mahkamah saja tapi habis hukuman mati betapa orang putih kurang ajak. Ada masa itulah kita dapat tengok Tok Rahman berusaha untuk uh, meminta agar dikurangkan hukuman kepada mereka. Okay. tapi masa tu Tok Rahman sebagai satu orang pegawai kerajaan dia bukan sebagai satu orang presiden UMNO lagi sebab zaman itu UMNO masih lagi di bawah Dato' On. Uh, masa tu Dato' On memilih pendekatan untuk uh, agak slow uh, UMNO tak turun sebagai UMNO masa tu Cuma UMNO terlibat Selepas peristiwa tu Memang tak nafikan UMNO ada berjasa Setelah peristiwa itulah Tapi semasa peristiwa itu uh, Yang menggerakkan sebenarnya adalah PKPIM Apa nama ni Dr. Muhyiddin Al-Hilmi Dan juga orang Melayu yang Non-partisan Yang turun atas nama Akidah Masuk Dan uh, faktanya uh, Al-Marhum al tu Haji Ahmad Fuad Uh, Presiden PAS yang pertama masa itu kan saya, kita ada bicarakan dalam siri sebelum ni yang masa PAS tertubuh dalam tahun sesudah itu antara punca PAS tertubuh juga adalah kes Natrah Saya pernah sebutkan hari itu kan ha, uh, inilah bila mana tu Haji Mak Fuad kecewa dengan UMNO masa tu kerana acuh tak acuh ke Natrah sebab masa tu UMNO sedang nak menjaga hati British menjaga hati penjajah sebab nak tuntut merdeka so kes Natrah mereka nampak macam slow slow lah slow saya maksudnya slow Bukan saya kata, memang orang Melayu sendiri mengakuinya Uh, tu Haji Mahfuan sebut kami ulama-ulama dalam amnu ni dianggap macam sampah. Ini ayat tu Haji Mahfuan. Ketika mana mereka nak menggagas dengan persatuan ulama semelayar tu. Tu 1950 itu yang tertubuh selepas itu tu. Yang akhirnya membentuk PAS. Okay. Uh. tapi untuk berlaku adil kepada orang amnu, amnu banyak membantu uh, apa nama ni para pejuang kes ni yang ditangkap dalam penjara sesudah itu amnu banyak membantu. Nah, ini ini sebagai timbal balik lah AMNO banyak membantu bukan kata AMNO tak ada kuasa bukan kata AMNO tak tolong langsung AMNO banyak tolong bila Tun Rahman masuk dalam AMNO sudah satu lagi banyak bantu uh, hukuman mereka di, dikurangkan daripada hukuman mati ditukar kepada penjara seumur hidup yang akhirnya mereka dibebaskan uh, itu sumbangan AMNO cuma kekecewaan peringkat awal itu kenapa AMNO tak turun di peringkat awal sebagai sebagai sebuah wadah Melayu yang besar kenapa AMNO tak turun sebagai sebuah parti Melayu yang besar yang mungkin dia punya impak yang dah lebih dahsyat tapi bila AMNO tak turun sebagai sebuah AMNO uh, rakyat turun rakyat turun sendiri yang ialah nasi dah jadi bubur sebab 13 bulan 12 itu uh, bila rakyat berlaku yang sangat dahsyat itu 13 bulan 12 itu juga uh, datang flight daripada Belanda khusus untuk bawa uh, natrah dan ibu dan ayah dia pulang ke Belanda pada 13 bulan 12 kita nampak tak bantuan sedangkan ibu dan ayah natrah bukan orang kaya kalau dibandingkan ibu dan ayah natrah Dibandingkan ibu dan ayah kandung natrah dengan cik aminah cik aminah jauh lebih kaya dan mampu itu faktornya cik aminah bukan kelas bawahan dia orang kaya bangsawan yang lebih kaya daripada ibu dan kandung ibu ibu dan bapa kandung aminah uh, natrah itu faktornya tapi tengok bagaimana ketersediaan mereka kebersatuan mereka di dalam uh, nak, nak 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 dapat satu akidah uh, satu budak kecil pun depa sampai menyediakan kapal terbang dan diterbangkan khas penama ni Natroh ibu dan ayahnya pulang ke Belanda. Berpindahlah mereka pulang ke Belanda semula pada 13 12 19 50. Setelah pulang ke Belanda nasi dah jadi bubur. Orang Melayu yang buat demonstrasi itu Karim Ghani, <coughs> Inspektor Toha, uh, bahkan Dr. Muhyiddin Al-Hilmi juga di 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 di, di, sosial siasat, siasat yang ISA. Okay. Yang lain-lain dimasukkan penjara hukuman mati. Berapa ramai yang dah mati mati pun. Cedera 200 orang. Dahsyat lah. Uh, tapi nasi dah jadi bubur. Ah uh, Natrah uh, pulang ke Belanda diceritakan dalam tahun-tahun pertama Natrah di Belanda itu dia masih lagi meminta uh, nasi. Natrah bertanyakan tentang kiblat. Natrah uh, sembahyang lima waktu. Namun uh, orang komuniti Kristian berusaha besar. Uh, sebelum saya terlupa, sebaik sahaja tiba di Belanda, sebaik sahaja kapal mereka touchdown down di tanah Belanda Natrah disambut oleh 4,000 orang Kristian. Kalau saya silap, 400 orang. Tapi ramai lah. Ramai. Saya suka, saya suka terlupa nombor kosong kat belakang tu. Ada 4,000 atau 400. Tapi ramai lah. Uh, di Belanda. Dengan uh, sepanduk yang membawa tulisan Welcome back Maria Bertha Hertog. Satu orang muda kecil umur 13 tahun. Disambut sebagai seorang wirawati di Belanda. Orang putih merasakan kemenangan berpihak kepada mereka. Disambut sebagai seorang wira di Belanda. Itulah bagaimana mereka menjaga hati. Uh, mereka tahu uh, Natrah sedang bersedih sebab terpaksa berpisah dengan ibu yang disayang, Cik Aminah. Jadi mereka nak, nak memastikan agar Natrah melupakan ibunya dan menghilangkan kesedihannya. Maka mereka sambut Natrah itu dengan sambutan yang luar biasa di Belanda. Bahkan komuniti-komuniti Kristian -komuniti di Belanda uh, juga uh, bantu untuk nak bagi Natrah ni jadi macam lupa. So, peringkat-peringkat awal, Natrah masih lagi mencari nasib, mencari kiblat. Tapi setiap riyahat, dia baru tak jemur membawa Natrah ke gereja. Natrah dikawal 24 jam. Uh, Natrah pergi sekolah naik basikal uh, dengan diiringi oleh satu orang polis yang naik basikal di sebelah dia. Sampai di sekolah, Natrah belajar di depan, di belakang ada polis tunggu. Uh, begitulah bagaimana mereka menjaga. Polis turun, tuan-tuan, jaga Natrah. Berapa bulan mereka jaga Natrah? Lima tahun tanpa henti. Di rumah Natrah, dia berkawal depan dan belakang. Natrah keluar naik basikal, mereka akan ikut sampai ke sekolah. Natrah masuk kelas, mereka tunggu di belakang kelas. Lima tahun. Itu yang dilakukan oleh komuniti Kristian. Bahkan polis mereka terlibat dalam menjaga Natrah. Dalam menunjukkan kepada Natrah bahawasanya bagaimana mereka terlalu menghargai Natrah. Sedangkan Natrah tertekan dalam, dengan kehidupan demikian. Hidup dia sangat tertekan. Dalam tempoh begitulah. Dalam tempoh itu, Natrah dia nak sebagai bukti. Dia apa nama ni bukan dipaksa kahwin dengan Mansur Adabi Nafroh uh, berutus surat dengan Mansur Adabi uh, Mansur Adabi berusaha keras mengumpul wang nak pergi ke Belanda untuk nak bawa pulang Menyam, uh, apa bawa pulang isteri dia isteri dia yang sah tapi itulah dalam usaha mereka mengutus surat uh, apa nama ni dia, uh, surat tu ada di arkib bukan di arkib Malaysia di arkib di Belanda apa nama saya tak pernah baca tapi saya merujuk pada tulisan kelus Datin Fatini uh, dia pernah baca surat tu so, dia cerita saya tengok interview tu dia cerita baliklah dalam buku tu so mereka buat tu surat menandakan mereka ni memang cinta bukan dipaksa masuk Arabi tak suap barang Natra. nah terah tak suap barang Arabi cerita pengalaman dia di Belanda cerita bagaimana so, sebab, -sebab tu kita tahu cerita tu hari ni apa nama ni masuk Arabi juga berjuang nak pin mendapatkan balik Natra. mendapatkan semua isteri dia yang sah disuruh di Islam disuruh undang-undang dia pernikahan itu dibatalkan. Tapi di sudut Islam tak batal. Baik. Maka okay, tuan-tuan, uh, mereka berutu surat, Lama, tuan -tuan. Tu berutu surat sampai tahun 1953. Lama tuan-tuan, 1950 sampai 1953. Tiga buat berutu surat. Sampai tahun 1953, Natra hantar surat kepada Masyarakat Adabi. Bagi tahu kepada Masyarakat Adabi, sudah awak jangan hantar surat kepada saya lagi. Saya dah tak mahu kat awak. Saya pun dah masuk Kristian. Dan saya pun dah murtad... Dan saya pun tak ada hati nak balik ke Singapura... Saya dah cinta Belanda sekarang... So awak boleh lupakan saya... Itu Natrah tulis kepada Masyarakat Adabi dalam tahun 1953... Menyebabkan uh, Masyarakat Adabi kecewa... Sedih... Bila Natrah tulis macam tu... Dan Natrah kata jangan cari saya lagi... Jangan usaha untuk cari saya... Saya takkan balik kepada awak... Dan saya pun dah masuk Kristian dah... So Masyarakat Adabi kecewa... Masyarakat Adabi kecewa... Uh, dan Masud Arabi kahwin dan tahun itu juga dengan satu orang perempuan yang bernama Zaitun apa tak silap Zaitun tapi Zaitun apa saya tak ingat Kawin uh, kahwin anak murid dia Zaitun tu anak murid dia so dia kahwin dia tu 1953 uh, bila perkahwinan itu berlaku antara Masur Adabi dengan Zaitun dalam tahun 1953 itu juga uh, masuk suara kabar of course bila masuk suara kabar orang putih Gunakan gamak itu uh, Dan siarkan dekat front page uh, so, Akhbar di Belanda Nampak tak jahat dia pun uh, yang kebingungan Tak tahu apa-apa Kenapa lama uh, Masyarakat Adabi tak hantar surat Maka dia tengok-tengok surat khabar Rupanya Masyarakat Adabi dah kahwin lain Dia curang Patut dia tak hantar surat Rupanya dia menikah dah Kecewa Natrah Hancur hati Natrah sedangkan Natrah tak tahu rupanya ada orang lain yang tulis surat fake sebenarnya surat itu ditulis oleh kakak Natrah uh, kepada kepada Maszur Adabi Maszur Adabi tak tahu cerita sebenar Natrah tak tahu cerita sebenar itulah yang terjadi kisah percintaan mereka kakak mertuaku eh kakak mertuaku apa ipaq gua dek tapi sedih ya uh, sedih maka Natrah uh, dia nak pujuk hati dia dia pun kahwin uh, dia kahwin dengan satu orang lelaki askar bekas askar yang bernama Johan Wokumfat askar belanda Johan Wokumfat dia kahwin uh, dapat anak 10 orang ramai juga tapi dalam tahun 1976 uh, dia terh ditahan polis sebab dia cuba membunuh suami dia uh, Johan Wokumfat itu uh, sebab dia tak tahan dengan perangai Johan Wokumfat di penghujung usia natrah ni kesedihan lah kesedihan uh, sedih apa nama ni hidup dia menderita tuan hidup dia menderita dia dipukul oleh suami dia dia serabut sampai tahap dia ambil keputusan nak bunuh suami dia dalam tahun 76 tapi anak dia pasal mana tu anak dia report polis awal dan akhirnya natrah di diberkas polis okey dan tahun dalam dalam tahun 76 dan dalam tahun yang sama juga natrah uh, Uh, dalam tahun yang sama juga tahun 1976 uh, Cik Amanah meninggal dunia. Uh, 1979 Natrah kahwin lain dengan satu orang lelaki dengan nama, eh, nama dia Tom. Tom apa tak ingat. Tapi Natrah kerja kedai makan, kerja kafe. Tom ni rajin pi kedai kedai makan yang Natrah kerja tu, kedai Tom Yam tu. Maka Tom ni lah yang pakat dengan Natrah beli pistol nak tembak mati. Uh, Johan Wokenfeld tu. Tapi tak berjaya tu kan. So, uh, dia kahwin dengan Tom tu. Tapi tak lama, sat saja, beberapa bulan saja dia kahwin dengan Tom tu, Natrah bawa diri ke Amerika Syarikat, meninggalkan anak-anak dia di Belanda. So dekat Amerika hidup Natrah melarat. Dia ambil dia, dia ambil upah cuci pakaian, dia ambil upah cuci baju-baju di hotel, dia ambil upah harian cuci-cuci rumah orang. Itu yang berlaku dekat Natrah. Kemudian hidup dia agak melarat bila mana dia hidup tanpa berkahwin dengan satu orang lelaki uh, namanya Ben Pichel. Ben Pichel ni orang Jakarta tapi tinggal di Amerika Syarikat yang mendapat kerakyatan di sana. Dihidup dengan Ben Pichel tapi tak kahwin. Lama. Dan dalam era-era itulah apa nama ni Natrah pernah sampai ke Terengganu semula dalam tahun 1998. Dia melawat kubur uh, Cik Aminah. Okay. Itu yang terjadi. Masyarakat Adabi uh, mengembangkan kerjayanya menjadi orang yang terkenal, guru yang hebat dan peguam yang berjaya. Kaya kaya masuk Arab Yes, masuk Arab jadi orang yang hebat, usahawan, peguam, guru legenda. terkenal dia di Terengganu di, Singapura ah. Singapura lah dia orang Singapura, eh, dia orang Singapura. Hebatlah dia. Okey. Kaya, kaya. Dan tujuh, dalam tahun 75 aku tak salah saya ada satu TV show menyempuk dia dengan Natrah sepentas. Masuk Arab memang kaya. Dan masa tu baru dia tahu cerita sebenar yang depa telah dimainkan. Surat itu adalah surat fake. Sampai dan masa itu jugalah Natrah menceritakan sampai tahap itu Natrah masih sayangkan Masrur Nabi. Mereka dipisahkan kerana Akhidah atau tak tahulah saya nak bag ya. No, itu yang terjadi kepada Natrah. Kesian mengenangkannya akhirnya dalam tahun uh, 2009 uh, Natrah menghembuskan nafasnya terakhir uh, setelah menderita penyakit leukemia yang sangat lama buat kata Datin Fatini dalam bukunya meninggal itu adalah titik akhir menandakan tamatlah penderitaan natrah sejak kecil. Huh? Bayangkan satu orang anak yang meninggal yang yang umur 4 tahun ditinggalkan ibu kandungnya uh, dipelihara oleh ibu angkat duduk jauh daripada negara asal dia lari ke sana sini direbut di sana sini dalam usia dia 13 tahun Menjadi perhatian media dunia Sangat dahsyat Akhirnya dia Pendidikan yang sangat lama Dia meninggal dunia Natrah uh, meninggal tahun 2009 oh, Tapi dalam petikan suakabak Yang saya dapat sempat lihat Dalam keratan yang saya rujuk tu Ada kata yang Natrah masih Islam uh, Saya tak berani kata akidah dia uh, Wallahu ta'ala alam ha? Mungkin dengan penderitaan yang dia tanggung tu Mungkin Allah Ta'ala balas benda lain Di sisi dia kita tak tahu kita doakan yang terbaik lah yang kita yang kita yakin ma yusib al min wasabin wala nasabin wala saqamin hatta al hatta kufra bihi min tak takkan menimpa satu duka cita kemalangan sakit hati kepada satu orang beriman tu melainkan Tuhan akan hapuskan dosa-dosa dia kita tak tahulah okay. mungkin dia dah dia mati sebagai seorang kristian ialah atas kertas atas realitinya dia mati begitulah tetapi atas jatinya atas dalamnya saya... Saya tak berani kata alamat akidah ni Kita tak tahu kan Kita doakan terbaik lah Sebab pengorbanan Daripada tak ada lama uh, Ada satu kumpulan rock Tanah air uh, Handy Black Tapi Handy Black Bukan Handy Black yang baru Yang zaman Abang Zul ni Handy Black lama Handy Black uh, Kumpulan lama Handy Black Pernah merakamkan satu lagu uh, Natrah Suara vokalis dia sedap Tapi agak Nyaring Agak ujung halus tapi, tapi Tapi saya bukan nak catai lagu tu tapi saya nak cerita Ini fakta macam tu nak minta maaf Tahun 1992 lagu tu diharamkan oleh kerajaan Malaysia Lagu yang memperjuangkan tentang natrah itu tuan baca lirik lagu tu uh, Seorang perawan termasuk. Oh sentih tuan-tuan Lirik dia cukup padu punya Saya sudah cari lirik dia kat sini Tak faham kenapa Malaysia nak haramkan lagu tu Sedangkan lagu tu memperjuangkan tentang natrah uh, Yalah Malaysia pelik Lagu Selimut Putih pun pernah diharamkan dulu bila Israel datang memanggil. Lagu tu pun pernah kena haram tuan-tuan tahu kan? Eh? Pernah kena gam kan? Ha. So lagu ni juga pernah kena gam. Okay. Uh, jadi saya nak tutup perbincangan kita pada malam ini. Selamat malam saya ucapkan. Okay, terima kasih banyak-banyak atas tuan-tuan yang menonton uh, cerita tentang Natrah ini. Sejarah, peribaran agar dapat kita renungkan bersama.